dengan seorang uh, aktor yang tinggi lampai dan versatile. <laughs> Ini dia, Riz Amin. Hai, uh, <laughs> Assalamualaikum. Thank you so much. Uh, uh, bye. Topik yang kita rasa um, sangat kena dengan zaman sekarang lah iaitu hmm. nak kaya ke nak famous? Oh. Ah, okay. Bila bercakap tentang uh, nak famous ni, hmm. especially um, di zaman media sosial sekarang ni kan, hmm. uh, ramai sebenarnya kita tengok uh, yang yang stress lah suka untuk menjadi famous hmm. disebabkan dia orang cakap senang nak kaya. Riz sharing sikit lah. Hmm. Okay. Thank you, bye. Okay, so um, Riz terjebak dalam industri seni ni lah kan. Boleh katakan seni, uh, industri ni daripada tahun 2004. 2004, 2004. okay. 2004 Lama lah oh. Almost 20 years dah So I dulu memang Orang kata apa Tak ada pun uh, Keyakinan diri Tak ikut kan Ya. Saya tak nak kerja kena diri dan saya tak pernah terpikap pun nak jadi seorang pelakon. Okey. Pada masa tu berat saya dalam 110 ke 120 kg. Dengan ketinggian? Dengan ketinggian yang rendah sikit pada lah ni lah. kan? Sekarang berapa? dulu berapa? Tinggi. Boleh naik eh? Tinggi? Ha. Naik Dulu masa skop muda lagi. yang Lelaki dia last 21 tak silap. Okay. 20 or 21 kot dia punya last. Keting dapat ketinggian tu kan. Ha. So tak but Actually my my parents pun memang tinggi So memang keturunan lah yeah. Cuma the process growing tu lah kan So masa tu badan agak besar oh, uh, Lain lah Agak memang lain sangat-sangat So keyakinan diri tu memang tak ada And then kebetulan masa tu kita pun berkawan dengan, dengan orang So kawan-kawan kita ni ada girlfriend Okay uh, Bersiap Tak ada lah macam-macam lah naik skuter Trend-trend sama-sama naik skuter sebagainya So I jadi macam agak depressed masa tu. So I stress, I fikir, tapi in a good way. Maksudnya macam mana aku nak uh, timbulkan keyakinan diri dalam diri ni kan. So I, made, I decided to lose weight lah. I, I, my, kebetulan pula my mom memang ada restoran dekat dalam UUM, Universiti Utara Malaysia. Sebab I dibesarkan dalam Universiti Utara Malaysia since 1990s lah oh. dalam tu. Kan? So my dad kerja kat sana My mom ada business di sana So kebetulan restoran tu ada swimming pool So every day I swimming I jaga makan Alhamdulillah ada perubahan tadi diri So start from there I dah ada keyakinan diri So bila ada keyakinan diri ni Tak semestinya you nak tackle awet kau You nak buat benda lain kan so, Ada perkara-perkara lain yang membuatkan Keyakinan sangat penting untuk kita So start dari situ lah I pun macam buat, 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 buat semua satu hari itu aa.. Um, <coughs> tak tahu macam mana kawan I recommend dekat orang dekat Rostock ni dia ni buat, dia ni designer lah so dia suruh buat show dekat Penang fashion show? fashion show dekat yeah. Penang, first time catwalk hmm.. so I pun pergi Penang buat fashion show semua kebetulan dekat audience semua kat situ daripada Kuala Lumpur itu karang kerah lah. Okay. Ah bila habis saja event dia main dekat saya, dia tanya nak join tak hero remaja. Oh. oh it was what year? 2000 Two thousand 2000 before that lah. Okay. Ha kan kita 2003 4 kan. So that time <coughs> I macam yes <coughs> I mengaku yang memang I tak tak jenis tak macam magazine belajar eh, jantan tak lah kan. Nanti tentu tak macam magazine. Bah saya pun tanya apa hero remaja tu benda apa? Manhunt. Oh. Hmm. So start tu lah. Zaman tu internet ni memang susah nak dapat. Yeah, you betul. kena pergi cyber cafe. Betul. So nak buat research apa-apa macam lah. Mana kan? So I pun cakap ah oh, okay lah try. So ada a few friends juga yang dia invite untuk. Untuk Hero dalam tu. Start from there I pun dah tengah study dekat, dekat Sungai Petani masa tu. So dah ulang alik lah eh, pergi Kuala Lumpur sebabkan hero remaja. And then step by step, tiba-tiba I dapat masuk semi final. Tiba-tiba dapat masuk final. Benda yang tak pernah you terfikir pun. Kan? So, I cakap, why not? I try. So, kalau you tanya I, whatever is benda baru, you kena try. You jangan takut. Betul. Tak nak sapa akan marah pun kalau you buat Push baksa. yourself. Push yourself to to get something new, right? Hmm. So, from there lah, I terpendekkan cerita hasil lah So, from there, I start daripada modelling. I buat fashion show dulu. So, jumpa kawan, I dekat KL. Yang yang kami pergi ramai-ramai tu, I seorang je yang yang terpilih lah masuklah rumah jemaah hmm. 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 tu kan rezeki lah aku kan so dari situ masuk maskulin dan sebagainya so from there lah step by step member I ajak buat pelakon tambahan hmm. zaman tu fashion tak macam zaman lele lah ni hmm. kan hmm. Ha, zaman tu fashion tu kira susah lah nak jumpa kan show-show susah nak jumpa tetapi um, masa tu hidup tu cukup you nak lebih And hmm. you nak cari benda baru juga. Nak like try, try. satu bidang baru okay. Yes because you, you tak tahu bidang fashion tu sampai bila at that time. Baguslah at least you macam take the challenge kan. Yes. So I pun pergi, tak apa I cakap I suka start from scratch. Daripada mula I start, at least I tahu dia punya flow ataupun perjalanan yang macam mana kan. So start dari situ lah. Kenal orang tu, kenal production manager, mingle with the right person, actors. Producers ke apa ke Channel and all that So, dari situ You punya branding tu Akan makin besar It's a marketing Organic marketing hmm. uh, But You kena nice dengan orang Be nice with everyone Denganlah buat take dengan laboratory. orang kan Nice with everyone The important thing is Discipline Disiplin, Disiplin ha? until Disiplin is very now. important. InsyaAllah. Lebih kurang 20 lebih tahun dalam risiko industri ni kan. Hmm. Actor yang lama. Yang tua lah nak beritahu tua oh. ni. <laughs> tak lah okay. How to maintain. How to sustain. Uh, how to sustain. How to sustain. Hmm. Walaupun hmm. ada artis, arti-artis uh, -artis baru yang muncul. Okay pelapis-pelapis baru ni adalah pelapis yang bagus lah. Rezeki masing-masing rezeki Allah kan. Alhamdulillah. Terima kasih. Cik. <laughs> Tapi macam mana nak sustain ni? Satu macam dia cakap tadi lah. Disiplin. Um. And you kena ada minat apa yang you buat. You berlakon tu atas dasar apa? Of course you nak cari duit satu. Tetapi so, dalam masa cari duit tu, kalau tanya risk, automatically akan jadi darah daging dan jadi satu benda yang orang kata apa, minat. Passion. Passion. So, you pergi kerja, you jujur. So, dengan kejujuran tu, you kena ada disiplin. You kena buat research pasal karakter you. You kena berlaku, you kena dapat kena, kena buat panggil elok elok sikit dekat set supaya orang tak meluat dengan you. You kena ingat, industri ni tak besar mana lah pun. Memang lah orang kata Malaysia dia besar, tetapi industri ni orang yang sama. Especially producer. Pusing-pusing, pimai-pimai tang tu. Pimai-pimai tang tu. Hmm. So, kalau you ber, berkelakuan tidak senonoh ataupun benda-benda yang you buat dekat set tu membuatkan kacau kerja you, kacau orang lain. So, you punya cerita tu akan sampai dekat orang. Sat je. Mouth to mouth. Tapi kalau you buat baik, orang sampaikan juga dengan cara yang baik. So, you nak baik kan, you nak tak baik? Of course yang baik lah. Of course yang baik. Hmm. So, bila you berkelakuan baik, you dah dapat status baik daripada orang lain, especially crew ataupun uh, director ke pelakon-pelakon, partner you ke apa ke, orang nak kerja dengan you, senang. I tak cakap orang senang nak kerja dengan I. Tapi kalau you tanya I apa yang I buat, InsyaAllah, saya harap-harap orang terima apa yang saya buat tu. Cuba berkelakuan baik dengan orang di sekeliling you. Tak kisahlah dia position mana pun dekat set. Dia tukar buat ayak ke? Dia tukar ambil you kat rumah ke? Dia driver you ke? Dia konti ke? Dia asing director ke? Apakah Kawan semua. So, benda tu bagi risk satu perkara yang penting okay. untuk you sustain. Which is kalau kita ambil conclusion dia, it's discipline lah. You know, discipline and good attitude. And one more thing, kena ada effort and rajin sikit. Uh, hari ni you dapat job, next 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 month tu you tak nak job lah, tapi you masih duduk maintain, duduk, duduk rumah, you tunggu benda datang. No, rezeki, you kena keluar pergi cari. You free, you call lah production manager ke, you call lah uh, assistant director ke, apa ke. Orang network-network yang dalam industri you ni, you pergi mingle dengan mereka create a good relationship with them supaya depa assess sama dengan you hmm. because this industry bukan perlu interview nak pi bawa CV apa nak tunjuk diploma degree PhD dan sebagainya tak it's all about you punya performance and you punya attitude so, kalau you sentiasa keluar yang mingle dengan right group you akan ada opportunity and every day you talk about your industry Selama so, kelamaan, you pun makin pandai dalam you punya industri. You bersembang dengan orang pun pasal industri. Orang dengar macam, oh, very knowledgeable lah this guy. This person. Betul. Kan? So, orang ada macam, oi, call by lah untuk watak ni. Ha, contoh, like, you kan call by lah. Ha, call ni lah, call ni lah. So, dalam industri ni, kita banyak refer dengan networking. Ah, ha, macam itulah cerita dia. Networking dan juga reputation. Networking dan reputation. Reputation pun kena jaga. Very important. Networking pun kena ada. Yes. Betul risk. Jangan samakan pekerjaan dalam industri ni sama dengan pekerjaan makan gaji. Okey. Kan? Okey. lain. Ramai orang tak faham and ramai juga yang tak tahu di sebalik orang kata behind the scene lah. Industri ni kan semua nampak indah saja. Dan macam saya sendiri, takkan I nak post, I nak tunjuk dekat orang benda-benda yang tak indah. Untuk apa? Betul tak? ada siapa yang boleh membantu kita, kecuali kita diri sendirilah. So, tunjuk benda yang indah saja. Hmm. Eh, so, orang nampak benda yang indah saja. Di sebalik itu, orang tak tahu. Kalau nak tahu, nanti kita boleh cerita. Hei, hey, tak nanti ada yang kita awak. nak tahu tu. Sepanjang Riz dalam bidang industri, hmm. sekarang Riz pun dah terlibat dengan perniagaan. Adakah Riz bersetuju yang kalau kita famous, memang boleh kaya? Okey, kalau kita famous tu bukan sebabkan kita famous kita terus jadi kaya. Dengan platform ataupun uh, status yang you dapat tu famous tu, you kena guna sebaik mungkin. Bermaksud you famous, you kenalah buat benda yang boleh menetak hasil dengan title famous you tu. Contoh, you nak meniaga produk A dengan menggunakan platform you. Baru you boleh kaya. Dan setengah artis yang famous Rezeki mereka ini, dia orang dapat jadi duta produk. Dia orang dapat uh, jadi uh, apa? Ambassador, um, ambassador, review, jemputan ke hmm, ni, event, event review dan yeah. sebagainya. So, kalau you consistent buat ni semua, you famous, you kaya, Alhamdulillah. Tetapi, kalau you sekadar famous, tetapi you mempunyai masalah kewangan di sebaliknya, untuk apa? So, you pilih yang mana? famous dengan kaya ataupun uh, famous tapi ekonomi you pening kepala. Nah, nah. so you pilih yang mana kan? So tak bukan kata tak betul, betul perkataan tu dah famous boleh jadi kaya. Yes. How you make make money from the that that status? Ha, nah, macam tulah. Okay. Berbanding dengan zaman industri masa mula-mula ceburkan diri dalam bidang seni ni, hmm. Masa tu, macam kita kata tadi lah Media sosial belum lagi berleluasa. luas Sekarang ni, siapa-siapa pun sebenarnya Boleh jadi famous kan Follower banyak sikit Terus boleh diklaim sebagai Pempengaruh ataupun influencer hmm. Hmm. Ha, Macam mana pendapat Riz tentang tu? Eh, bagi saya, bagus Okay Bagus sangat-sangat Kerana itu boleh menjana income Kepada mereka, betul dia orang boleh dapat duit Kan, lepas tu kita punya Kata apa Industri kita ni makin besar dengan adanya orang-orang yang macam ni berbanding dengan zaman dahulu. Kalau kata nak compare zaman-zaman kami dulu, Facebook tak ada. Instagram tak ada kan? MySpace pun no. Nak pergi MySpace nak buka MySpace kena pergi Sabo TV kan. Yes. So bagi risk, risk terima dengan seadanya sebab peredaran zaman. Kan dengan wujudnya pelakon-pelakon yang segeralah, petani pelakon segera ataupun artis segera ni, kalau mereka ini berbakat Alhamdulillah. Jangan ambil dia ni pandai buat konten derian. Tiba-tiba panggil jadi pelakon seorang korporat. Memang tak kenal lah. Kan? So, you kena tahu juga expertise orang tu. Dia ni famous dekat TT tetapi apa dia punya genre dia. Kalau dia jenis macam tu, you bawa masuk jenis macam ni tak kenal. Tapi kalau you pilih orang yang tepat untuk masuk ke industri yang tepat, why not? Barulah artis-artis di Malaysia ni Yang ada berkualiti Yang berkualiti Yang boleh uh, educate kita punya audience Kita yeah. punya masyarakat Betul tak? Yeah. Mm. Dan yang lagi satu, Bai Pelakon-pelakon ataupun artis-artis ni Akan merasakan ada kompetitor So, bila wujudnya kompetitor Baru dia orang akan Improve, improve. Memperbaiki mm. mengikut peredaran zaman Tidak ketinggalan arga ha, kan? macam saya tengok hati-hati veteran yang lama pun dah start ada ada social media yang Instagram, TikTok lah apa dan sebagainya hmm. mereka follow terpaksa follow. Ya. Yeah. Ha It dan advantage dia kan. Ya. Yeah. Ha. So dalam masa yang sama pun mereka orang ni dah belajar benda yang baru lah. Daripada buta IT dah tak jadi buta. <laughs> kan? Dah jadi celik IT. Celik IT lebih pula dah. <laughs> kan? Terpulang pada diri sendirilah oh. tapi pada saya saya memang menerima benda ni sebagai satu benda yang positif dan cabaran untuk diri saya juga pasipa dia boleh buat pasipa aku tak boleh buat oh sebab dia muda sebab aku ni bomok sikit no doesn't matter hmm. follow kita tahu apa yang dia buat juga hmm. tak ada masalah hmm. maksudnya dia menggunakan that platform hmm. secara baik secara tak langsung famous tu akan memberikan pendapatan tambahan yeah. dan boleh menjadi kaya betul tak Riz? ok kita bersambung dengan topik yang best lagi lepas ni stay tune